Ketua Polis Negara Tan Sri Razaluddin Hussein dijadualkan hadir ke Majlis Serah Terima Tugas Pengarah dan Pengerusi Perkap Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik serta Majlis Paduan Berundur Pengarah Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik di Pulapul, Kuala Lumpur. Awan di pagi akan membincangkan tips melaram saat akhir untuk kekal cantik dan menarik bersama perunding image Izrin Izlan. Menjelang sambutan Hari Raya Aidilfitri, Esra Awani akan melakukan tinjauan persediaan peniaga lemang daun lirik Greenwood di Batu Kif, Selangor. Ikuti tumpuan kami dan banyak lagi di saluran 501 dan semua platform media sosial Esra Awani.